Ya, bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita sambung balik di logic. Ini masih lagi hujah. Ya kan? Kita ada logic, ada dua subtopik. Satu, ya kan hujah, pernyataan. Satu pernyataan, yang kedua hujah. So, ini masih dalam pernyataan. Oke, ini ingat lagi. Ingat lagi. Tidak. Kenapa tidak ingat? Tidak, saya setting lah saya punya macam besar pula saya punya pen. Oke. Apa I? Implikasi E. Kas nih. Ini kontra positif. Oke, yang inilah di atas nih kan. Di sini. Oke. So, dia implikasi kita ke implikasi. Implikasi. Implikasi dia punya pernyataan jika P maka Q. Oke, jika P ini kita panggil dia ada baca apa kita panggil dia? Kita panggil dia apa? Inti jadian. Q ini kita panggil akibat. Inti jadian ini apa inti jadian ini? Inti jadian ini adalah dia daripada perkataan bahasa Inggris. Perkataan dia ini kamu cek dalam kamus Dewan, ada dalam kamus Dewan. Kejadian ini adalah perkataan bahasa Inggris anti, ya buruk tulisan saya. Anti, ya buruk. Kamu nampak kan tulisan? Antecedent. Coba cek dalam kamus. Apa maksud antecedent? Coba cek dalam kamus. Mana kamus kah? Ada kan? Mesti lah kamu ada kamus. Ya? Antecedent. Iya, C, A-N-T-E, C-E-D-A-N-T. Apa? Kisah? Sebelumnya. Oke, coba terima. Kisah sebelumnya. Masih on. Kedua kali. Oke, apa itu terus? Antecedent itu ialah kisah sebelumnya. Kisah sebelumnya, oke. Antecedent ini adalah itulah kisah sebelumnya. Maksudnya sebelum Q ini apa? Sebelum kita sampai kepada Q, itu kita panggil sebagai antejadian ataupun antecedent. Ini jaranglah kita jumpa di dalam karangan apakah antejadian nih. Jarang kan jumpaan. Dia punya bahasa Inggris nih antecedent. Oke. So kalau kita mau menilai kebenaran daripada kita punya implikasi, ya macam mana kita mau nilai kebenaran? Kita mau nilai dia punya kebenaran. Nilai, iya ini cantik. Nilai
Nilai. Rencana kita mau menilai kebenaran nilai. Ya habis ingat saya punya pen. Oh ada ing. Ya habis ingat. Sekejap. Saya tengok. Nilai. Ayo. Seputus lah. Buat seputus lah. Ya, rusak satu punya pen. Sekejap. Saya delete dulu nih. Saya mau delete. Selection. Eh? Oh, nggak dapat dia select semua. Pakai tangan saya lah. Nilai kebenaran. Nilai kebenaran. Kebenaran. Apa tuh? Nilai kebenaran. Oke. Sekarang kita menentukan kita punya implikasi akas songsangan ataupun kita punya kontrapositif itu benar ataupun palsu. Yang inilah. Oke, macam mana kita membaca jadwal nih? Okay, so basically dia terbagi kepada dua. Dia bergantung kepada P tu. Kita punya P. Kalau P kita benar, sini palsu. Dia bergantung kepada P. Kalau P kita benar, kita punya inti jadian benar, inti jadian kita benar. Dia punya kebenaran bergantung kepada akibat. Kalau akibat dia palsu, dia jadi pernyataan dia jadi palsu. Kalau inti jadian dia palsu, dia tidak kira sudah akibatnya. Dia jadi benar sudah. Dia sudah jadi benar. Ini oke contoh lah kan. Ini untuk kita ambil yang ini dulu. Kami ambil penyataan dulu. Penyataan. Oke, penyataan. Dia punya P benar. Akibat benar, dia jadi benar. P dia benar, akibat palsu, dia jadi palsu. P ini apa? Inti jadian. Yang mula ayat yang pertama. Yang tadi siapa tu? Apa tadi? Apa tadi dah sana tu? Antecedent tu apa? Kisah sebelumnya. Okey, sebelumnya maksudnya sebelum Q, sebelum akibat tu. Okey, so ini adalah mewakili inti jadian. Okay, kalau inti jadian benar, dia akan bergantung kepada akibat. Akibat palsu jadi palsu. Kalau kita punya inti jadian kita palsu, dia nak kisah sudah belakang ni. Akibatnya, dia tetap jadi benar. Okey. Yang itu masuk pergi akas. Kalau akas, apa inti jadian dia?
P kah Q? Q kan integernya dia terbalikan. So dia punya integernya dia benar. Akibat dia benar dia jadi benar. Kalau integernya dia palsu, kita tidak kisah sudah. Ini palsu, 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 benar, palsu, dia tetap jadi benar. Kalau integer dia benar, tapi akibat dia palsu, dia jadi palsu. Dia bergantung kepada integer. Kalau integer benar, kita tengok dia punya akibat. Kalau akibat dia palsu, dia jadi palsu. Kalau integer dia palsu, semua benar. Okay, songsangan. Okay, sini pening-pening sini, songsangan. Apa integer dia? Apa integer dia? P kan tidak sama dengan P. Oke, so kalau kita punya P kita, integer yang kita P, dicap ini tidak benar kan? So sini jadi palsu. So palsu, ini palsu, benar palsu, ini semua dua-dua benar. Sebab kita punya integer kita palsu. Kan? Ini benar, tapi di sini dia bilang bukan P, maksudnya bukan benar. So palsu. Kita tidak kira apa dia punya akibat. Dia tetap jadi benar. Oke. Oke, sini dia punya integer dia apa? Palsu kah benar? Benar kan? So ini benar. Dia punya akibat. Benarkah tidak benar? Palsu kan? Sebab bukan Q. So sini benar, dia punya integer dia punya akibat dia palsu. So dia jadi palsu. Oke, lepas tu sini bukan P, so sini jadi benar. Bukan Q, sini jadi benar. So dia jadi benar. Dia sentiasa bergantung kepada integer dia. Yang apa tu integer dia, Dos? Kisah sebelumnya, ya. Antecedent. Kontrapositif. Okey, apa kita punya integer dia? Tidak sama dengan Q, bukan Q. Bukan Q kita, so ini bukan Q kita, so kita punya integer dia kita palsu. So integer dia palsu, ini pun palsu. So sini jadi benar, dua-dua jadi benar. Kalau palsu kita tidak tengok sudah apa akibatnya. Dia jadi benar saja. Okey, lepas tu mana lagi? Okey, sini palsu, integer dia jadi benar. Dia punya akibat jadi palsu. So dia jadi palsu. Integer yang benar bergantung kepada akibat. Kalau akibat palsu, dia jadi palsu. Kalau benar, jadi benar. Integer yang palsu, semua jadi benar. Okey. Boleh kita pergi latihan? Boleh. Kita latihan. Ini latihan kita. Ini di buku teks semua. Ditulis akas, songsangan, dan kontrapositif bagi setiap implikasi yang berikut. Okey, coba tulis. Tulis di kertas kamu, di buku kamu. Ni kamu kasih on sel itu. Jangan susah pula kan kalau kita on off. Nah, dia kasih on sel. Dia kasih on. Kalau dia bergegar, dia berbunyi. Buat yang I ask tadi. Implikasi, akas, songsangan, dan kontrapositif. Buat L, coba try L.
Dapat? Oke. Sehat sudah semuanya. Ini stylus. Oke, so implikasi apa iya? Sakit balik kah? Implikasi akas rongsangan kontra positif. Implikasi dia apa? Jika X iya ini di screen sedikit. Jika apa? Jika X tambah 3 tambah 3 lebih besar daripada 2, lebih besar daripada 2, maka maka X lebih besar dari negatif 1. X lebih besar daripada negatif 1. X lebih besar gitu kan? Ya. Negatif 1. So apa dia punya akas? Jika X lebih besar dari negatif 1, Jika X lebih besar daripada negatif 1, maka maka X tambah 3 X tambah 3 lebih besar daripada 2. Ya, X tambah 3 lebih besar daripada 2. Songsangan dia? Jika X tambah 3 Jika X tambah 3 lebih kecil daripada 2, maka X lebih kecil dari negatif 1. Oke, kontra positif. Jika X lebih kecil daripada negatif 1, negatif 1, maka X tambah 3 lebih besar daripada lebih kecil daripada 2. Gitu kan? Songsangan itu adalah penafian kepada implikasi. Kontrapositif penafian kepada akas. Oke. Ada soalan? Ya kan? Oke. Untuk B, jika mempunyai dua masa hasil puncak, ini pun sama juga lah kamu buat dia punya dia punya implikasi akas rongsangan kontrapositif. Mau buat gak ada garis skip? Yang B sama C. panjang aja. Dia sama sih jawabannya ini. Ya, cuma panjang aja. Oke, kamu buat supaya kamu biasa. Coba try B sama C. Lepas itu kita pergi soalan 2, tentukan kebenaran.
Oke, apa akas dia untuk di? Apa akas dia? Jika jika akas dia? Dia punya implikasi itu kan, jika kurungan K tolak 3 kurungan bawah kurungan K tambah 4 kurungan sama dengan kosong mempunyai dua punca berbeza, maka hasil tambah punca bagi K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong ialah negatif 1. So dia punya, itu dia punya implikasi kan, akas dia Akasnya jika K tolak 3 K tolak 3 sama. Dia punya perasaan. enggak, dia ngasih tinggal lepas maka tuh, jika hasil tambah jika hasil tambah punca bagi ialah 1, maka mempunyai dua punca berbeza. Yang kasih tinggal ayatnya. Jika hasil tambah punca bagi K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong ialah negatif 1, maka K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong mempunyai dua punca berbeza. Oke, songsangan dia jika K tolak 3 K tambah 4 tidak sama dengan kosong. Jika K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong tidak mempunyai dua punca berbeza, maka hasil tambah punca bagi K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong bukan negatif 1 kan. Apa jawapan buku teks? Jangan buku teks jawab. Tujuh mesti trio. Sempat nih. Jika K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong tidak mempunyai dua punca berbeza, maka hasil tambah K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong bukan negatif 1. Negatif 1, oke. Itu songsangan kan? Oke, kontrapositif dia. Jika hasil tambah punca bagi K tolak 3 K tambah 4 sama dengan kosong bukan negatif 1, maka K tolak 3 K tambah 4 sama dengan sama dengan kosong tidak mempunyai dua punca berbeda. Iya, betul. Isi itu pun isi jika ABCD adalah sebuah segi 4 selari, maka AB selari dengan CD. So dia punya akas jika AB selari dengan CD, maka ABCD adalah sebuah segi 4 selari. Songsangan dia Jika CD bukan sebuah segi 4 selari, oke. Maka AB tidak selari dengan CD. Ya, tidak selari dengan CD. Oke, kontrapositif Jika AB tidak selari dengan CD, maka ABCD bukan sebuah segi 4 selari. iya, oke. Oke, bisa itu. Iya. Kandas ini. Di soalan 2. Tentukan nilai kebenaran implikasi. Oke, nilai kebenaran itu yang tadi kita akan tengok kepada dia punya inti jadian. Apa tu inti jadian tadi? Terus? Kisah sebelumnya. Oke, sebelum kisah sebelumnya. Tentukan nilai kebenaran implikasi, akas, songsangan dan kontraposisi bagi setiap pernyataan berikut. So jika 2 ialah faktor bagi 10, maka 10 boleh dibagi tepat dengan 2. Oke, sekarang dia punya inti jadian apa? Inti jadian. Dua ialah faktor bagi 10. 2 ialah faktor bagi 10 kan? Itu inti jadian dia. Benar kah palsu? Benar kan? Kalau 10 itu kita boleh bahagi dengan 2.
Oke, maka 10 boleh dibagi tepat dengan 2. 2. Oke, so dia punya implikasi dia, benarkah palsu? Benar. Oke, dia punya akas, jika 10 boleh dibagi tepat dengan 2, maka 2 adalah faktor bagi 10. Oke, so dia punya inti jadian dia, benarkah palsu? Benar kan? So, dia bilang boleh dibagi tepat dengan 2, boleh dibagi tepat. Oke, dia punya akibat dia, 2 ialah faktor. So, benar kan? So, benarkah palsu? Dia punya akas. Benar. Oke. Dia punya songsangan. Apa songsangan dia? Jika 2 bukan faktor bagi 10, maka 10 tidak boleh dibagi tepat dengan 2. Oke, 10 tidak boleh dibagi tepat dengan 2. Oke, so apa inti jadian dia? 2 bukan faktor bagi 10. Oke, so itu palsu kah benar? Palsu. Oke, so kalau palsu, confirm dia punya kebenaran, ya dia bukan dia punya akibat palsu. Dia punya, kalau dia inti jadian dia palsu sudah, kita akan direct bagi dia kebenaran dia palsu. Kan? Oke, lepas itu dia punya kontrapositif. Jika 10 tidak boleh Boleh. dibagi tepat dengan 2, maka 2 bukan faktor bagi 10. Oke, inti jadian dia apa inti jadian dia? 10 tidak boleh dibagi tepat dengan 2. Oke, itu palsu kah benar? Palsu. So kesimpulannya benar. Iya, benar. Kalau palsu, inti jadian palsu dia jadi benar. Oke, apa jawaban buku teks? Jawaban kita benar-benar palsu-palsu kan? Apa? Oh iya, benar semua kan? Iya, sebab benar-benar palsu-palsu. Iya, benar. Semua benar. Benar, semua benar. Semua benar. Oke, coba try buat B sama B, C, D. Coba try masing-masing tuh. Nanti saya tanya.
Oke Lukman, ada soalan? Oh yo bisa trio. Oke. Sampai di sudah. Oke, kita bincang B dulu lah. Ini jika 4 ialah punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan 10, sama dengan kosong. Maka 4 bukan punca bagi X tambah 4, X tambah 4 sama dengan kosong. Oke. Apa akas dia? Jika 4 bukan punca bagi X tambah 4, X tolak 4 sama dengan kosong, maka 4 ialah punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong. oh ya, kita belum. Oke, nilai kebenaran implikasi ini. Oke, mana tuh implikasi dulu? Mana satu inti jadiannya? Inti jadian 2 ialah faktor bagi 10. B. 4 ialah punca bagi X. 4 ialah punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong. Oke, benarkah palsu? Ini pemfaktoran kuadratik.
beza antara kuasa 2 sempurna. Kan ini kita beri jadi X, huruf tulisan X kuasa 2 tolak 16 sama dengan 0. Ini sama juga dengan X tolak 4 kuasa 2. Kan? Sebab 4 kuasa 2 sama dengan 16. Okay, so ini namanya ini adalah persamaan kuadratik. Okey, persamaan kuadratik kalau begini, kalau dua-dua sebutannya ini sebutan pertama, sebutan kedua, dua-dua boleh dikasih kuasa 2. So kita faktorkan dia dengan kaidah beza antara kuasa 2 sempurna. Kenapa beza? Sebab ada tolak. Ini mesti tolak. Kalau ditambah tidak dapat. Oke, so macam mana kita mau buat? Buat 2 kurungan. Terus buat 2 kurungan. Dari yang paling penting. Buat 2 kurungan. Oh, ayah. Buat 2 kurungan sama dengan 0. So, setiap kurungan masing-masing dapat X, masing-masing dapat 4. Sini X, sini 4. Sini X, sini 4. Tambah, tolak. Kita tambah dengan tolak. Okay, so ini adalah pemfaktoran dia. Okay, macam mana kita mau cari nilai X? X ni adalah punca lah. Ini ada X ni, ini X ni, semua X yang terlibat ni adalah punca. Punca bagi persamaan kuadratik. Punca ni yang X intercept. Kamu tahu persamaan kuadratik begini kan? Graf kuadratik begini kan? Okay, punca tu mana di sini? Punca pertama, punca kedua. Sini nilai X, sini nilai X. Kalau sini negatif, plus sini positif. Okay, so ini X tambah 4 sama dengan 0. Kita mau cari X sudah. X ini tolak. Iya. Masuk. Allah. Sini X tolak 4 sama dengan 0. Nah, begitu. X tolak 4 sama dengan 0. Di sini X 4 pindah sebelah jadi ini pindah sebelah jadi negatif kan? Oke, so jadi sini negatif 4. Sini X 4 pindah sebelah jadi positif kan? Positif 4. So sini X tolak 4. Okay, so inilah punca dia, negatif 4 dengan 4. Okay, so jika 4 ialah punca bagi, okay, benarkah palsu? Benar kan? Okay, so benar. Okay, so kalau dia benar, kita akan tengok dia punya akibat. Kalau akibat benar, maksudnya dia punya implikasi pernyataannya benar. Okey, maka 4 bukan punca bagi, okey, dia jawab situ 4 bukan punca bagi X tambah 4, X tambah 4 sama dengan 0. Okey, so itu benarkah palsu? Palsu kan? Sebab 4 itu adalah punca bagi X tambah 4, X tolak 4. Okey. Okey, so kita punya implikasi kita adalah palsu. Implikasi kita adalah palsu. Okey, akas pula. Apa akas dia? Jika 4 bukan punca bagi X tambah 4, X tolak 4 sama dengan 0, maka 4 ialah punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan 0. Okey, apakah inti jadian dia? Inti jadian Bagi akas 4 palsu. bukan punca kan? Ya, Okey, adakah itu benar ataupun palsu? palsu. Palsu. So palsu.
Kalau palsu kita akan tengok, kalau palsu kita tidak perlu tengok dia punya akibat sudah. So dia akan jadi benar. So jawaban kita pertama palsu kan? Jawaban kedua benar. Oke, terus tu songsangan. Jika 4 bukan punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong, maka 4 punca bagi X tolak 4 X tambah 4 sama dengan Ini semula jika 4 bukan punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong. Bukan. Songsangan ni songsangan apa songsangan? Sama dengan implikasi. Oh iya kan implikasi, coba ulang balik. Jika 4 bukan Okey. punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong, okey. maka 4 punca bagi X tambah 4 X tolak 4 sama dengan kosong. Apa inti kejadiannya? Jika bukan punca kan bagi X kuasa 2 okey. tolak 16. Adakah itu palsu ataupun benar? Palsu kan? Okay, so kita punya songsangan benar kan? So benar. Kalau palsu terus benar. Okey, dia kontra positif. Kontra positif, jika 4 punca bagi X tambah 4 X tolak 4 sama dengan kosong, maka 4 bukan punca bagi X kuasa 2 tolak 16 sama dengan kosong. Okey, so inti kejadian kita Jadi, 4 punca bagi X okey, itu benarkah palsu? Benar. Okey. Kalau benar kita akan tengok akibat dia. Apa akibat dia? Maka 4 bukan punca. Okey, so itu adalah palsu. Okey, palsu. Berapa jawaban kita tadi? Semua? Palsu. Palsu benar-benar palsu. Okey, coba cek jawaban buku teks. palsu benar-benar palsu. Palsu benar-benar palsu. Okey. Itu sejak yang lain kamu nanti try lah C dengan D. Okey, setelah tu ada soalan. Ya dah. Okey, itu sahaja.